So what we have in Tapu, we give you a solution. Tak payah tukar peti sejuk yang baru yang lebih besar. But we're going to help you to maximize or double up or even triple up the storage space of your fridge tanpa tukar peti sejuk baru. What you need to do is just get the fridge fan set will help you to triple up the storage space of your fridge. Macam mana kita nak demo produk ni, I have two interesting demonstrator this morning. Kita hire all the way from Bollywood. Please put your hands together for Nash and June. Terima kasih Jason ya, bersiaran secara langsung daripada Tapu Headquarters hari ini. Dan Jun, ya, I nak tanya you ya. Kalau tadi Jason kata impian setiap wanita untuk dapatkan benda yang besar-besar. So apa impian you? Tapi perempuan yang memang suka semuanya besar. Dia nak beli sejuk besar, beli masuk besar, cuma badan besar je tak ada. Okey, dan peti sejuk pun naik besar. So apa yang kita ada di sini adalah this is the average size. Setiap orang ada di rumah. Ini size dia yang biasa. Ya, I tahu you nak kalau boleh lagi besar kan? 4 pintu. 4 pintu. Okey, I bagi you 6 pintu. Tapi tak perlu. Kerana 2 pintu macam ni pun sudah cukup. Seperti mana yang Jason cakap tadi, untuk kita maximizekan storage dia. Sebab saya tahu Jun ya, tiap kali kalau you shopping, you sumbat semua dalam, betul tak? Yelah, sebab bila kita shopping, kita tak ada banyak masa. Jadi kalau kita pergi beli barang dapur, groceries at least seminggu sekali. Jadi kalau pergi beli, mesti akan beli barang tu dengan kuantiti yang banyak. Sebab bila balik, terlalu banyak. So memang kita suka sumbat dalam peti sejuk lah. Jadi sebab tu saya perlukan peti sejuk yang besar. Next nak tanya, agak-agak Jun lah dalam peti sejuk ini, peti ais ni, berapa pieces fridge fresh set yang boleh dimasukkan dalam ni? Okey, kalau lebih kurang dalam 10 maksimum 10 lah. 10. Saya nak tunjuk magic dekat anda sebab di dalam ini, ya, apa yang kita letak dalam ni, ais baru saja letak tadi, 28 pieces dan masih lagi ada ruang. Are you sure? 28 dan banyak lagi ruang yang kosong. Okey, tak percaya tengok ya, magic. Jeng jeng jeng. Tapi I tahu 28, ini baru 28. Tapi kalau kita letak maximize lagi, it can go up to 40 pieces. Okey. Rumah I pun besar macam ni. Tapi I tahu tak, bila you buka peti ais, I tahu watermelon bergolek keluar, betul tak? Anak I suka kutip. 2 biji watermelon tak boleh masuk, tapi dalam ni 3 biji watermelon pun boleh masuk. Okey, kalau Jun tengok dekat sini ya, ada 3 fakta menarik tentang our fridge fresh set. Yang pertama yang nak tahu apa tak? Dia jimat ruang. Okey, betul. so tengok jimat yang tu memang I setuju lah sebab okey, kalau you tengok yang ini kan large square boleh masuk dalam tepi fridge door and all that And then kalau you tengok balik dekat sini, dia ada 22 pieces dalam satu set fridge fresh set, tapi ada 8 saiz yang berbeza. Dan 8 saiz tu adalah untuk bahan-bahan yang berbeza-beza. So Jun tengok kat sini apa yang ada dekat tepi pintu ni. Wow, yang ni ada sayur, ada carrot. Okey. Sangat kemas dan juga sangat. Tadi dia cakap apa tadi? Jimat ruang. Jimat ruang yang betul kan bila dia tersusun macam ni. Jun tengok dalam tu ada apa? Kemas. Di dalam ni ada carrot. Kenapa kita letak carrot macam tu? Sebab carrot cara penanaman dia macam mana? Okay, kalau kita tengok carrot, kalau dalam tanah, carrot tu duduk macam ni, betul? Betul. So sama juga kalau kita nak biarkan benda ini tahan lebih lama, kita kena simpan ikut cara macam mana dia secara naturalnya. Ya, secara semula jadi kekal lama. Bila kita beli dalam kuantiti yang banyak, memang terbalut. Sebab kalau kita masuk dalam plastik, kadang kalau kita sumbat, nak cari pun susah. Lama-lama bila kita nak cari carrot, tengok sebenarnya kita dah beli, tapi bila kita cari tak jumpa, so kita akan beli lagi. Yang kat dalam tu akan jadi rosak. So ini bermakna kita simpan ikut cara semula jadi. Kalau jagung macam mana? Kalau jagung pula, ini ada. Okay, jagung dia hidup macam mana? Bukan hidup, dia keluar macam mana? Dia keluar macam ni ke macam ni? Kejap Dan rasa jagung dia keluar macam ni ke atas, betul? Macam ni lah, menghadap ke langit. So bila kita simpan pun menghadap ke langit. So macam orang lah ya, kalau you tidur terbalik macam mana? Kalau you baringkan sayur-sayur ataupun item-item yang jenis kedudukan dia ke atas, dia akan cepat rosak. Kalau satu lagi contoh dia yang ada dekat sini adalah, you suka makan terong tak? Suka. Terong, kenapa terong macam mana hidup? Terong macam mana?
Terus dia bergantung macam ni kan? Terjuntai macam kan? Terjuntai, okey. Okey. So kalau kita baringkan turun ni, nanti dia akan cepat rosak. Jadi rugilah tak dapat jimat, so kita kena belanja lebih. Jadi kita bukan dia seperti ini. So set yang ini dia memang direka khas dan sangat sesuai untuk penyimpanan saiz. So large square memang sesuai untuk sayur-sayuran supaya nak ada lagi. Okey Jun, kalau kita tengok lagi tu fakta pertama dia boleh maximizekan storage. Fakta kedua itu tak, dia boleh jimatkan masa ni. Maksudnya? Jimat masa sebab senang kita nak cari produk-produk kita. Betul. Selalunya bila kita beli lengkuas lah, timun lah, kunyit lah, kita selalu letak-letak di belakang dan kita tak boleh nak cari, nak jumpa, betul tak? Nah, contohnya ni satu lagi, bawang. Kan kalau kata suri rumah ataupun isteri ibu, kalau kita dah bekerja kan, kalau nak balik rumah tu semua nak cepat. So kita akan suka blend ataupun kisar, bawang, cili siap-siap. So kalau kita masukkan dalam bekas biasa, tak betul, dia akan cemarkan bau peti sejuk kita. Nanti bawang tu dah melekat dekat air. Patutlah coklat anak air rasa bawang putih. Ya ke? Sebab tak tutup. Itu perasa baru ke? Perasa Tapi kalau baru. gunakan set ini, bila dia kita tutup, bau dia takkan keluar. Jun, one more thing yang I perasan, I notice the good thing about this fridge fresh set ialah, you tengok bila you tarik keluar barang-barang ini, dia tidak jatuh. Sebab dia dah reka cipta secara sangat inovatif ya, sebab dia memang Tak untuk mudah jatuh, tak mudah jatuh. slide. Kalau produk lain you tarik, terlabuh habis semua jatuh. And then you perasan tak Jun, kat bawah dia tu, sebab tu dia panggil square round sini kan, tu senang dicuci sebab dia tidak ada sudut-sudut yang sukar dicuci. Betul? And then tadi Jun cakap senang nampak, maknanya kita senang untuk mencari jimat masa kita. Yes, so boleh tahu lah apa item yang kita simpan dekat dalam. So tengok kat sini semua lengkap yang kita shopping semalam tu semua ada dekat dalam. So maksud dia kalau makanan lebihan pun kita boleh simpan asyik. Biasanya Nash, bila saya ada lebihan makanan, saya akan masukkan sekali. You masukkan sekali periuk di dalam ni. I akan sumpat sebab tu Lepas tu saya keluar balik. sebab tu perempuan ataupun Ayla suka yang besar. Tapi sekarang kita tak payah dah. Bila ada fresh set ni, so kena masuk dalam ni dan tutup. Jadi makanan tu saya takkan tercemar. Kemudian bila disimpan dalam ni, peti sejuk saya cantik. disusun. Jadi kalau dengan set daripada tabuai ni, siapa perlukan TSMT besar kan? Ini pun dah cukup kan? Cuma belanja suami. Untung. And then one more thing, dia juga jimat duit. 3 benda yang Jun perlu ingat dan semua perlu ingat. Satu dia maximizekan storage kita. Yang kedua, jimat masa. Yang ketiga, jimat duit. Sebab Nash, untuk 22 pieces plus yang free gift yang kita tawarkan. That means 2 set lah. 2 set fresh set. Harga dia dapat jatuh satu biji ni. Pecah betul. Ini adalah gimmick kalau tak pakai fresh. Okey, so biji ni harga dia RM11.69. Oh, lagi murah kalau beli 2 set. Lepas tu campur pula dengan set yang PWP tu. So kita dapat 20. So nasib baik kita zoom kat bawah. Itulah, terus apa lah yang jatuh. Okay, alright. So I rasa lagi hebat kalau kita beli 2 set and then beli lagi satu yang PWP. So ini bermakna kita lebih lagi jimat dan lebih lagi betul. Okay. So, dapatkan fresh set hari ini juga. Okay. Alright. So kita serahkan balik kepada Esther di ujung sana ya. Kita hari ini bersiap.